Pada bahagian ini, saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana untuk membuat resume menggunakan fungsi template. Yang pertama, anda perlu mempunyai tadian internet yang telah dipasangkan dan diaktifkan. Kemudian anda klik kepada bahagian kotak di atas ini, tapkan perkataan resume. Button search, klik. So, berikut merupakan resume-resume yang sedia ada. Jika diperhatikan, di sini telah tersedia beberapa resume-resume yang boleh digunakan. Contohnya, saya akan ambil resume yang pertama, klik. Dan klik button create. See, ini adalah maklumat yang telah tersedia yang anda boleh gunakan untuk memasukkan experience dan sebagainya. Saya boleh menukar nama saya. Letakkan address saya. Nombor telefon saya. Juga saya boleh klik email saya. Anda juga boleh letakkan apa saja summary berkenaan anda. So anda boleh rujuk kepada dokumen yang telah saya sediakan terlebih dahulu, iaitu resume khusus percaya. Anda boleh, yang kita letakkan. So anda boleh open file dan ambil file daripada curriculums khusus percaya saya. Anda boleh semak daripada DVD yang dibekalkan. Dan saya boleh copy and paste. Okey, maklumat-maklumat yang ada. Dan saya boleh letakkan dekat bahagian ni. Okey. Centerkan dokumen kita. Anda boleh letakkan language anda. Masukkan maklumat-maklumat. Software. Okey. Tarikh. Nama job. Company. Dan sedikit informasi. Anda juga boleh memasukkan tarikh education. Dan sebagainya. Bagi reference, kalau anda ingin masukkan reference, anda boleh enter pada bahagian di bawah. Okey. Dan saya boleh copy. Dan banner satu lagi. Bahagian kedua. Begitu juga dengan garis-garis yang ada. Saya copy. Dan kita boleh banner yang kedua. Okey. Dan seterusnya, kalau jika ada pecahan-pecahan yang lain, anda boleh highlight kesemuanya pun boleh. Klik kanan, copy, dan pergi pada bahagian kedua. Pilih yang lain. Yang perlu anda lakukan ialah ubah saja detail-detail yang ada pada bahagian ini. Save. Dan jadikan dalam format PDF untuk dihantar melalui email.